Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengurusan aset Bank Islam Abdul Nairul Salam (BIBD) mengadakan persidangan tahunan ke-14 dengan menekankan kepentingan penggabungan elemen-elemen alam sekitar, sosial dan tadbir urus dalam kewangan Islam bagi mewujudkan ekonomi yang lebih inklusif dan saling melengkapi. Hal ini berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Dengan tema Moving Forward, Drivers of the New Economy, panel perbincangan mengongsikan persamaan konsep elemen-elemen tersebut dengan kewangan Islam yang berkongsi prinsip asas antaranya mengelakkan mudarat dan pada peringkat makroekonomi, kewangan Islam dan elemen berkenaan bertanggungjawab memperbaiki kesejahteraan sosial, infrastruktur dan kemakmuran. Seminar juga menjadi tempat bagi para pengawal atur kewangan tempatan dan serantau serta pihak industri untuk berkongsi idea menarik dan maklumat nilai tambah mengenai strategi pelaburan terkini di rantau ini dan pembangunan infrastruktur pasaran kewangan dan ekonomi serta peluang-peluang ia akan menyumbang kepada pensejajaran pelan pembangunan kapasiti masa depan. Brunei Darussalam Central Bank BDCB akan mengeluarkan duit syiling kenang-kenangan berbentuk emas, perak dan kupronikal bersempena memperingati penamaan rasmi jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin. Duit syiling kenang-kenangan tersebut adalah sah diperlakukan di negara Brunei Darussalam. Jenis-jenis produk duit syiling kenang-kenangan berkenaan ialah duit syiling emas edisi khas 1, duit syiling emas edisi khas 2, duit syiling perak dan duit syiling kopronikal. Perkara itu dijelaskan oleh pengarah eksekutif pengurusan mata wang BDCB semasa sirang media mengenainya di BDCB Currency Gift Shop, Brunei Darussalam Central Bank, Kompleks Bangunan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Pengiran Maslina binti Pengiran Haji Mahmud berkata duit syiling emas edisi khas satu dengan reka bentuk yang menggambarkan jambatan yang menghubungkan daerah Brunei dan Wara ke daerah Temborong mempunyai nilai muka RM300 dengan harga jualan RM4,000 manakala nilai muka dan harga jualan bagi duit syiling emas edisi khas dua sama seperti duit syiling emas edisi khas satu. Duit Shilling Emas edisi H1 pada muka hadapannya memaparkan wajah ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mizaddin Wad Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam semasa istiadat perarakan mengelilingi Bandar Seri Begawan bersempena sambutan Jubli Emas ke bawah duli yang maha mulia Penaiki tahta pada 5 Oktober 2017. Duit syiling emas edisi khas dua pula memaparkan potret ke bawah duli yang maha mulia bersama Ayahanda Baginda, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin pada muka hadapannya dan mempunyai reka bentuk muka belakang yang sama seperti duit syiling emas edisi khas satu. Kementerian Kewangan dan Ekonomi juga mengeluarkan duit syiling perak dengan nilai muka RM30 dan dijual dengan harga RM300 turut dikeluarkan duit shilling Kopronikal yang mempunyai nilai muka RM3 dan harga jualannya RM110. Duit shilling perak mempunyai reka bentuk muka hadapan yang sama dengan duit shilling emas edisi khas satu Reka bentuk muka belakangnya pula mempamerkan jambatan kabel penahan merentasi laluan perkapalan timur ataupun Eastern Channel. Duit shilling kupronikal juga mempunyai reka bentuk muka hadapan yang sama dengan duit shilling emas edisi H1 dan duit shilling perak. Mereka bentuk muka belakangnya pula mempamerkan menara jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin berdasarkan Falsafah Melayu Islam Raja MIB Negara Brunei Darussalam. Penjualannya kepada orang ramai bermula hari Selasa 8 November 2022 di BDCB Currency Gift Shop Brunei Darussalam Central Bank tingkat 1 bangunan BCMB Kompleks Bangunan Kementerian Kewangan dan Ekonomi Commonwealth Drive. Mini Expo Hari Peladang Petani Penternak dan Nelayan HPPPN yang kini berlangsung di Dewan Muhibah Merakas dihasrat memberi peluang kepada para pengusaha menjalankan padanan perniagaan sesama pengusaha dan agensi-agensi berkepentingan. Expo kali ke-12 itu juga menjadi platform kepada orang ramai mengetahui perkembangan dan pencapaian sektor pertanian, perikanan dan agri makanan di negara ini di samping mengenal produk-produk tempatan. Dalam temubual bersama RTB, Awang Haji Nor Azri bin Haji Muhammad Nor, pemangku penolong pengarah pertanian berkata, melalui ekspor berkenaan yang memberi peluang kepada para peniaga dan pengusaha mempamerkan produk keluaran masing-masing. Acara HPPPIA ini adalah untuk membagi, anulah membagi penghargaan dan peluang kepada peniaga-peniaga uh, dan pengusaha-pengusaha tempatan, terutama sekali kepada sektor pertanian dan perikanan, untuk uh, mempamerkan produk-produk mereka uh, sepanjang empat hari uh, diadakan acara ini dan juga uh, untuk membagi peluang untuk adalah uh, business matching pemadanan bisnes antara agensi-agensi kerajaan dan bukan kerajaan dengan pengusaha-pengusaha tempatan kita. Jadi expo ini menyediakan hampir 70 petak yang mempamerkan dan menjual produk-produk pertanian dan perikanan. Beberapa pengusaha menyatakan ekspo tersebut merupakan platform untuk memperkenalkan dan mempromosikan produk-produk mereka. Encourage more locals to participate. Proud of our government that support the local farmers to encourage everyone to grow everything, the, the products in the market. So, expo ini adalah bagus aa, sebagai penghargaan aa, kepada peladang-peladang di negara Brunei Darussalam. Aa, di samping itu juga Expo ini dapat membantu meluaskan produk kami. Alhamdulillah, uh, syukur uh, Expo ini memberikan kami pendedahan uh, and then terutama sekali uh, kami akan mencari uh, apa cita rasa orang petani, orang Brunei terutama dalam buah-buahan. Sementara itu, 11 orang terdiri daripada peladang, petani, pendenak dan nelayan terpilih untuk menerima nugrah khas semasa majlis membuka rasmi mini-expo HPPPN kali ke-12 tujuannya untuk mengenang jasa dan usaha serta sumbangan mereka dalam menjana pembangunan ekonomi negara khususnya sektor pertanian dan perikanan. Maribin Sdn berhad antara penerima anugerah khas peladang, petani, penternak dan nelayan bagi sektor pemprosesan agro makanan perikanan. Syarikat ini telah bergiat aktif dalam industri pemprosesan makanan laut sejak tahun 2000 dengan menggunakan teknologi pemprosesan yang tinggi sekaligus menembusi pasaran ekspor ke beberapa buah negara. Syarikat kami uh, apa ni menggunakan uh, teknologi apa uh, tu seperti mesin dan peralatan-peralatan yang modenlah untuk uh, apa ni menambah volume ataupun kuantiti uh, produk syarikat. Manakala Sahamada Corporation sedang berhad Penerima Anugerah Khas belia harapan bagi sektor perikanan diteraji oleh belia yang berkecimpung dalam industri pemprosesan makanan laut. Salah satu produknya sos cili jenama Cinta yang telah pun menembusi pasaran ekspor ke beberapa buah negara. Insyaallah kami mencuba lagi menginovit lah, nyorang lah memperbagaikan lagi produk. Uh, nyorang uh, mencuba lagi lah uh, macam produk apa yang kami boleh buat lagi in the future tu dan dari sana kami akan cuba lagi membanyakkan lagi lah sana uh, produk uh, perikanan itu. Status harian normal baharu COVID-19 tidak ada kes berada dalam kategori 4 dan 5. Kementerian Kesihatan maklumkan 435 kes dilaporkan sembuh kemarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 86.3% bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.7% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 78.6%. Sikap saling hormat menghormati perlu disemai sejak kecil lagi terutama menghormati dan berbuat baik kepada ibu bapa, orang tua ataupun warga emas sama ada mempunyai hubungan kekeluargaan atau tidak. Kebajikan dan kesejahteraan golongan warga emas di negara ini juga sentiasa dititik beratkan selaras dengan dasar negara dan inisiatif Majlis Kebangsaan Isu Sosial dalam memastikan warga emas diberikan perhatian. Tanggungjawab terhadap warga emas bukan hanya menjadi tanggungjawab kerajaan sahaja, malahan tanggungjawab semua, khususnya anak-anak. Perkara tersebut antara intipati khutbah Jumaat bertajuk, hormati dan sayangi warga emas. Sesungguhnya, tiada apa yang lebih bermakna untuk diberikan kepada warga emas dalam meniti usia mereka, selain diberikan perhatian dan kasih sayang oleh anak-anak mereka. Pada usia inilah Kebiasaannya ibu bapa yang mencapai umur lanjut memerlukan perhatian dan kasih sayang daripada anak-anaknya. Sebagai seorang anak, ada kalanya bermacam-macam kerenah yang kita hadapi dalam menjaga orang tua. Ada segelintir orang tua yang sikapnya semakin pemarah, cerewet, semakin sensitif atau mudah tersinggung, perasaan dan seumpamanya. Dalam menghadapi situasi demikian, sebagai seorang anak kita hendaklah bersabar melayani karenah mereka. Jangan sekali-kali memarahi, mengherdik, menggertak dan memukul orang tua. Kerana perbuatan sedemikian akan mengguris dan menyakiti hati mereka. Ingatlah bahwa jasa dan pengorbanan mereka dalam menjaga dan membesarkan kita tidak akan dapat kita balas walau dengan nyawa, harta dan wang ringgit. Situasi penularan wabak COVID-19 memberikan kesan terhadap aktiviti ekonomi penduduk di negara Brunei Darussalam. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik (JPES) Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran media laporan kajian tenaga kerja (KTK) 2021 mengosiskan 40% daripada kalangan penduduk yang bekerja telah mengalami perubahan keadaan kerja antaranya perubahan dalam jumlah jam bekerja atau lokasi bekerja. Laporan KTK 2021 dikendalikan serentak dengan peringkat ketiga Banci Penduduk dan Perumahan BPP 2021 pada 1 hingga 31 Disember 2021. Dalam laporan KTK 2021, kadar penyertaan tenaga kerja menunjukkan penurunan kepada 63.8% pada tahun 2021 dari 65.5% pada tahun 2020. Ia disebabkan oleh penurunan jumlah penduduk yang menganggur dalam kalangan penduduk tempatan dan peningkatan di luar tenaga kerja. Manakala bagi jumlah penduduk bekerja meningkat perpuluhan 6% pada tahun 2021 iaitu seramai 212,400 orang berbanding pada tahun 2020 dengan 211,100 orang. Peningkatan tersebut adalah disebabkan pekerja tempatan telah mengisi jawatan di beberapa sektor industri yang dahulunya didominasi oleh pekerja asing. Daripada jumlah tersebut, pekerja tempatan merupakan bahagian terbesar sebanyak 71%, manakala 29% adalah pekerja asing. Sementara itu, 92.1% merupakan pekerja, manakala 4.7% adalah mereka yang bekerja sendiri. Dalam laporan tersebut juga dikongsikan 31.5% bekerja di sektor kerajaan termasuk pentadbiran awam dan perkhidmatan-perkhidmatan kerajaan seperti pendidikan, kesihatan, elektrik dan air. Sementara itu, 68.5% bekerja di sektor swasta. Hasil laporan mengikut jenis pekerjaan, pekerja perkhidmatan dan jualan menyumbang bahagian terbesar sebanyak 21.8% Jumlah penduduk menganggur pula menurun daripada 7.3% pada tahun 2020 kepada 4.9% pada tahun 2021 terutamanya dalam kalangan penduduk tempatan. Penurunan ini adalah disebabkan pencari kerja tempatan yang telah mengisi pekerjaan di beberapa sektor industri yang dahulunya didominasi oleh pekerja asing. Industri Pembinaan menunjukkan peningkatan pekerja tempatan yang paling ketara diikuti oleh Industri Pengangkutan dan Penyimpanan, Informasi dan Perhubungan, Aktiviti Perkhidmatan dan lain-lain. Laporan KTK 2021 boleh diperoleh melalui laman sesawang deps.mofe.gov.bn. Sebarang pertanyaan hubungi 223. 3344 semasa waktu pejabat atau email info.statistik at Pada tahun 2020, Kementerian Kesihatan melaporkan 1.5% penduduk mengalami simptom tekanan psikologi dan pandemik COVID-19 telah menyumbang kepada peningkatan tahap perasaan cemas, kemurungan dan pengasingan diri. Penyakit mental bagi lelaki sering diketepikan masyarakat dan dianggap sebagai tanda kelemahan atau kegagalan pribadi. Bersempena kempen November yang diadakan pada bulan November, seorang pakar psikologi muda dari Brunei Neuroscience Stroke and Rehabilitation Services Pantai Jelodong Specialist Center mengusikan pandangan mengenai kesihatan mental lelaki dalam sesi temubual bersama RTB. Some of the risk factors that may contribute to an individual's developing in poor mental health. Um, number one, biological factors such as genetics or chronic illnesses. Number 2 life experiences such as the history of traumatic or abuse experiences and number 3 poor social family and community support. Contoh: Simptom kemurungan berlaku secara berbeza kepada setiap lelaki menyebabkan lebih sukar bagi individu dan keluarga mereka untuk mengenal pasti jika dan bila bantuan diperlukan. Beberapa tanda dan simptom tekanan psikologi yang biasa berlaku ialah rasa bimbang yang berterusan perasaan sedih yang melampau, mengasingkan diri daripada rakan dan keluarga, kesukaran dalam menumpukan perhatian dan keletihan. Gejala fizikal termasuk kerap sesak nafas dan sakit kepala. So these symptoms would persist even when your medical physical checks up turns up to be normal. Um, some of the behaviors are more common in men, like having substance misuse they may experience anger and irritability they could also work obsessively and they could have sleeping problems as well as risky and reckless behavior daerah temborong begitu sinonim dengan penghasilan cendol dengan inovasi dan kreativiti belia tempatan cendol temborong kini dihasilkan dalam pelbagai perisa sehingga menjadi buah mulut orang ramai untuk mengetahui lebih lanjut mengenai keistimewaan cendol temburong, ikuti laporannya bersama Zulfadli Haji Kasim. Sebahagian besar penggemar cendol mungkin sudah mengenali cendol temburong keluaran syarikat Kindlelicious Enterprise milik Abdul Wafi bin Haji Piramli. Sejak beroperasi pada tahun 2017, syarikat tersebut cuba menerapkan inovasi dan kreativiti dalam produk cendolnya sehingga berjaya menghasilkan pelbagai perisa cendol seperti cendol gula cendol cincau, cendol taruh pandan, cendol durian dan cendol cokopandan pandan selain cendol biasa. Bagi menjaga kualiti cendolnya, belia tempatan ini menitik beratkan aspek kebersihan semasa proses pembuatan. Berikutan sambutan yang begitu menggalakkan daripada orang ramai, beliau berharap untuk mengembang majukan lagi perusahaannya. Saya berjaya membantu lebih ramai belia-belia untuk menjana pendapatan dan memberi ruang mereka untuk menjayakan perniagaan-perniagaan mereka dan membantu lebih ramai anak tempatan untuk diberi peluang pekerjaan. Dengan rasa yang unik, produk cendol Candelicious tidak dinafikan boleh menjadi salah satu produk pencuci mulut pilihan ramai laporan Zulfatli Haji Kasim untuk berita RTB. Sukan skuad kebangsaan negara Brunei Darussalam akan menentang Timor Leste dalam perlawanan pertama pusingan kelayakan Piala AFF Mitsubishi Electric. Perlawanan dijadual berlangsung petang ini di Belapanan Padang Kompleks Sukan Negara Hasra Bolkiah Brakas. Menjelang pertemuan tersebut dan perlawanan kedua pada 8 hari bulan ini, Jurulatih pasukan kebangsaan Mario Rivera berharap anak buahnya akan memberikan tentangan dan mempamerkan permainan yang menarik nanti. Sidang media perlawanan berlangsung kemarin di FABD House Berakas. Mario Rivera turut menyatakan berdasarkan dari dua perlawanan antarabangsa pasukan kebangsaan bulan lalu menentang Maldives dan Laos, beliau optimis pasukan kendaliannya siap menghadapi pasukan Timor Leste dan yakin akan memperoleh kemenangan. Sementara itu, jurulatih Timoleste Leste Gopal Krishnal Ramasamy berharap gandingan pemain-pemain bawah 20 tahun dan beberapa pemain senior yang disenaraikannya akan membuahkan hasil tanpa tekanan yang tinggi.